السلام ورحمة الله وبركاته. Hari ini kita berhimpun sebagai satu tanda solidariti kita dengan saudara-saudara kita di Palestina. Walaupun mereka tidak mempunyai ikatan perdarahan ataupun persaudaraan, ikatan kekeluargaan, tetapi kita mempunyai ikatan hatinya bersama-sama dengan saudara-saudara kita di Palestina. Isu Al-Aqsa yang bukan isu agama semata-mata. Isu Al-Aqsa ialah isu sejarah. Isu Al-Aqsa ialah soal isu kemanusiaan. Isu Al-Aqsa ialah soal kedaulatan. Isu Al-Aqsa ialah isu pertahanan demokrasi itu sendiri. Rakyat Palestina, dengan rakyat Palestina, sudah pun diteror oleh rakyat mereka sendiri. Tiba-tiba kita lihat, Bumi Al-Aqsa dijadikan sebagai ibu negara Israel rakyat ini. Takbir! Bentar yang sama kesilaian mereka sama-sama kita mengakhiri doa kita. Alhamdulillah, Ibn Syaitan yang lagi. وفرق جمعهم وثبت كلمتهم وسلسل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك وسلط عليهم كلبا من كلابك وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا مستقيم وفي الأحزاب يقول الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.